Terima kasih Nolela di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Sekolah-sekolah mubalik yang dikategorikan sebagai daif di Sarawak tidak akan disisih daripada mendapat bantuan kerajaan. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg memberi komitmen bahawa dana RM1 bilion daripada Kerajaan Persekutuan dan telah diluluskan dalam bajet 2018 akan turut diagih kepada sekolah mubalik terlibat. I told the Prime Minister that we cannot wait because the schools are very, very bad. Even the quarters of the teachers are bad. Jadi saya kata, pakai duit kita dulu. Saya nyuruh pakai bank dulu. RM1 bilion. Akhirnya Perdana Menteri bersetuju. Katanya asyik payah pakai bank, federal government beri RM1 bilion. Ya, masuk dalam bajet 2018. I got no problem on mission school. You just tell me how much we will try to have our mission school. Beliau berkata demikian semasa berucap merasmikan mesyuarat perwakilan cawangan 3 tahun sekali, cawangan-cawangan Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu, PBB Zon 5 di Betung. Terdahulu dalam ucapannya, Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Douglas Ugah Embas memohon agar sekolah mubalik turut sama mendapat manfaat daripada dana RM1 bilion untuk sekolah-sekolah daif. Terdapat kira-kira 1,000 sekolah di Sarawak yang diketek dibina semula atau dinaik taraf. Sementara itu, kira-kira 1,000 perwakilan PBB mewakili 11 cawangan hadir pada majlis tersebut yang berlangsung di Dewan Tan Sri Dato' Amar Steven Kalung Ningkan, Betung. Satu perbincangan peringkat tertinggi antara Malaysia dan Brunei Darussalam akan diadakan bagi mencari penyelesaian isu saman yang dikenakan terhadap kenderaan Malaysia, terutama dari Sarawak dan Sabah, membabitkan kesalahan pelekat cermin gelap yang dikuatkuasakan oleh negara jiran tersebut. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri Koperasi dan Kepenggunaan Datuk Henry Sum Agong berkata, larangan penggunaan cermin gelap menimbulkan keresahan pengguna jalan raya, terutama dari Limbang dan Lawas yang melalui negara jiran itu. Kita dibenarkan menggunakan cermin gelap sehingga tahap tertentulah disaman oleh pihak berwajib di negara Brunei. Perkara ini akan kita bawa ke peringkat perundingan. Sementara itu, menyentuh mengenai Azam 2018, Datuk Henry Sum Agong yang juga ahli Parlimen Lawas memberitahu pembangunan berterusan akan dilakukan khususnya di kawasan luar bandar dalam usaha untuk membantu penduduk meningkatkan taraf hidup mereka. Harapan kita untuk membantu rakyat dengan membawa pelbagai program yang datangnya daripada kerjaan, di samping kita melaksanakan projek-projek kecil-kecilan. Jadi bagi projek-projek yang besar, kita akan mencadangkan dan itu akan dibawa ke peringkat yang lebih tinggi lagi. Datuk Henry ditemui media di Majlis Apresiasi Pendadbiran Bahagian Limbang di Limbang. Sementara itu, pelaksanaan pelbagai projek berimpak besar bakal menyaksikan transformasi menyeluruh bahagian Limbang dalam pelbagai aspek termasuk ekonomi. Bekas residen bahagian Limbang, Datuk Maria Hasman berkata, ia berikutan pelaksanaan projek Ranggau Valley, pembinaan jambatan Sungai Limbang dan naik taraf tebingan Sungai Limbang dan Lawas. Katanya pembinaan jalan ke Gunung Buddha diharap akan memacu sektor pelancongan di kawasan utara negeri ini. Malah jelasnya penubuhan Agensi Pembangunan Utara Sarawak, NRDA dan Agensi Pembangunan Tanah Tinggi, HDA, di bawah Rekoda adalah bagi merancang pembangunan strategik agar program dirangka dapat dilaksanakan dengan berkesan. Datuk Maria memberitahu demikian dalam Majlis Apresiasi Pentadbiran Bahagian Limbang dan Majlis Perpisahan beliau serta meraikan kehadiran Residen Bahagian Limbang yang baru, Ahmad Deni Ahmad Fauzi, di Limbang. Datuk Maria telah berkhidmat sebagai residen bahagian Limbang selama 13 tahun dan bersara pada 31 Disember 2017. Sementara itu, pengganti beliau Ahmad Deni Ahmad Fauzi pernah berkhidmat di Kementerian Pembangunan Luar Bandar Sarawak sebelum ke Jabatan Pengairan dan Saliran JPS sebagai Timbalan Pengarah pada 2015. Dalam majlis itu, turut diadakan penyampaian anugerah perkhidmatan cemerlang kepada seramai 9 orang kaki tangan pentadbiran bahagian Limbang. Pembinaan
ambil kira langkah-langkah keselamatan termasuk membina dinding pemisah konkrit antara rumah bagi mengekang kejadian kebakaran dengan lebih berkesan. Ahli Dewan Undangan Negeri Telang Usan, Dennis Ngau berkata pembinaan dinding pemisah amat penting untuk meminimumkan kemusnahan sekiranya berlaku kebakaran. Jelas beliau, 11 pintu rumah panjang Long Palai yang diperbuat daripada kayu musnah sekelip mata dalam kejadian kebakaran pada 5 November tahun lalu. Bercakap di majlis penyampaian bantuan kepada mangsa kebakaran rumah panjang di Long Palai Baram Miri, katanya penduduk perlu berwaspada dan mengambil iktibar daripada kejadian kebakaran yang sering kali melibatkan kemusnahan yang besar. Bantuan kewangan sebanyak RM5,000 bagi bahan binaan disalurkan kepada 11 buah keluarga yang mengalami kemusnahan semasa kebakaran, manakala 2 buah keluarga yang mengalami kerosakan rumah diberi bantuan masing-masingnya RM1,250 dan RM300. Bantuan lain yang turut disalurkan termasuk wang tunai, pakaian dan peralatan sekolah, peralatan dapur dan kelengkapan tidur melibatkan jumlah keseluruhan RM71,850. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Marudi Penolong Penguasa Bomba Maureen Sim Ahlian yang hadir turut sama menyampaikan taklimat berhubung reka bentuk dan bahan binaan dinding pemisah, penubuhan pasukan bomba komuniti dan pentingnya pengkongsian bangunan. Kementerian Utiliti Sarawak telah pun mengambil beberapa pendekatan dalam menangani isu laku musnah atau kecurian peralatan jana kuasa elektrik berikutan kejadian di Tudan Miri baru-baru ini melibatkan kecurian teras pengubah elektrik yang mendatangkan kesulitan kepada masyarakat setempat. Menurut Menteri Muda Utiliti Bekalan Elektrik Luar Bandar, Dr. Abdul Rahman Junaidi, pihaknya dengan kerjasama Sarawak Energy Berhad SEB akan memastikan masyarakat setempat khususnya Jawatan Kuasa Keselamatan dan Kemajuan Kampung JKKK turut mengambil bahagian untuk bersama-sama menjaga harta benda awam. Selain itu, kerjasama bersepadu daripada pihak berkuasa tempatan seperti polis, majlis tempatan dan rela juga amat penting bagi mengatasi isu itu dengan sebaik mungkin. Beliau juga berharap agar kesedaran orang ramai terhadap isu itu dapat dipertingkatkan. Dr. Abdul Rahman yang juga adun Pantai Damai berkata demikian selepas merasmikan program Jom Daftar di Dewan Serbaguna Kampung Santubong. Program Anjuran Wanita Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB Ranting Santubong itu bertujuan membantu penduduk setempat yang layak mengundi untuk mendaftar di bawah Suruhanjaya Pilihan Raya SPR selain menggalakkan kemasukan ahli-ahli baru bagi parti PBB. Sedikit berita sukan, pasukan pilihan Perbadanan Sukan Sarawak PSS tewas 3-6 kepada Kelab Jin Jiu dari Beijing, China dalam aksi persahabatan di Stadium Negeri Petrajaya Kuching malam tadi. PSS turut membariskan beberapa kenamaan dalam skuad itu termasuk Menteri Kejaraya Datuk Seri Fadila Yusof sebagai penjaga gol. Namun begitu, pasukan PSS berjaya mendahului perlawanan dengan jaringan 1-0 pada babak pertama menerusi jaringan Ahli Dewan Undangan Negeri Tupung Fazrudin Abdul Rahman pada minit ke-6 dan meraih 2 lagi gol pada babak terakhir. Turut membarisi skuad PSS ialah Menteri Muda Belia dan Sukan, Datuk Snowden Lawan serta Pengarah Majlis Sukan Negara Sarawak merangkap Ketua Pegawai Eksekutif PSS Dr. Ong Kong Swee selain beberapa bekas pemain negeri. Manakala Kelab Jin Jiu pula mengetengahkan skuad utamanya yang terdiri daripada bekas pemain kebangsaan negara tersebut. Perlawanan itu dirasmikan oleh Menteri Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah yang turut disaksikan oleh Konsul Jeneral China ke Kuching Fu Jijun. Baik, setakat ini terdahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Nur Leila di Angkasa Puri. Silakan.